mana apa sih sengga? Aku gafa urut tujuh senti franchise jalan sana mana dite? Aku makan sana ya jam rap sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku kasih kami tunggu kasih nipi ada. Dunia itu berada di dunia jagoiani. Orang tengah. Nyalah bawa balik tu re. Aku baru bungku tadi. So, so nanti gerbera dia mula. Khususnya nak gempur dia mula. Nuwe bi nari nanti mana? Kita buaya lama kembali sudah faham dua kali ni. Aneh tu re. Aku bampu kura mana? Baru lain rawan mana ni jadi? Apa kono? Bau dah fi? Uzo yadin? Uzo yadin ni dah. Iga. Kukurti le kukur saya ni jadi. Kukurlah. Eh? Sudah juga jadi. Sama tanda. Tunggu tu pun, mak. Eh? Tunggu tu pun. Furi Allah sini kita. Furi Allah sini kita. Allah Bokolo sama furi ya? Allah itu beli. Bokolo sama furi ya? Hai. Bokolo sama furi. Makau kau ni sendiri pula. Furi lah. Kau guru, nasi guru. Macam apa? Nyata kan? Dah ya kan? Ambil dah. Mana makau mana? Mungkin di sini siapa nak kasih kalu? Abu Ustaz, sushi tu berarti kesal dewa tadi rafkani kesalnya. Mana Mumbai tu? Mana mana kasih kalau aku sendiri di sini kerja, dah balik dah aku bawa nunjuk sah. Lihat deh, mana kanan sini. Tak kaji aman. Nampi dua guru dah lagi, absir. Absir mitsi nampi. Mana beral lala nanti? Mana beral lala nanti? Eh? Mana sakit sabun orang beranda kerja bakai fasa nanti bulu. Mana absir sengga? Sambar kucing ada, tapi kucing ada jadi cili rawaiu. Abah cara pelakit toko pansi khas kedai. Mana ya? Mana ya? Bosina ada terus sih. Bosina. Bulu sakai saya. Nampu sakai saya boleh di. Gombal sahun dia. Suara biasa zardu. Kes insyaallah. Mana nak kes guru ni panai di. Mana berapa badan ni? Euro biji kasih tu. Boleh di bina. Wallah. Kamu kerja tangan apa? Napa buruk cerah? Itulah bra, odu, asirah. Ani online rabu kori, online rabu jira. Insya Allah sih gengnya, baka duran demo kan lah lihat ni. Cut derka mah, mana berak korban nunggu dia cura. Akesi, opsi yang fana mah, nado bisu beti nar pun fana. Aku mule hari ni jira nangguia. Lama kau fana. Hehehe. Wallah. Franky mah lupa kadi. Jadi Franky sana sih agam mah mana kaya sih kedimba ni, mana kaya sih jira ni. Abu, apa ni? Ni hotu, bani masuk. Asta isni kan rimbau. Atu kau mana tiar tan sabi? Angkut tangku tak kan rimbau nesa? Tangku tu mta, skis apa tu mau ida? Kau ikan ada mana mana lala jadi. Rasit apa ni? Hati imba tu mau. Hai, ida rasit apa na? Gusuk mana beri lal, mana hongguda? Jadi nawa suasi aman terma beraso. Amma mana ida makina benti makis. Kai ke sabur, kai ke sabur, nama ke saburu kamsi. Kai, kai, kai. Kamera nama raka buin betam. Kai, kai guru mesha kan. Kai mesha kan. Kai mesha kan. Si badi kabar. Si badi. Am sela la kasma bar. Isa kat tahu kau betul mana. Abu isi dari tahu kau. Kita umbak ada di, baka bisa angkuba merkaba makina sente, makina ada merkaba angkuba sente dapat tu. Angkuba ti baka ajaibati. Bombasa aku fajar ti, begitu. Somalia leher kita jinak aku dunjur tu. Bombasa aku fajar ti. Isina gasisna, waya Rabbi ya. Doyo.
barang aja kasih nu. Iya, wallah itu tadi. Habis. Itu tadi habis. Ya Rabbi ya Allah. Habis. Habis itu bakal ada itu tadi. Woi. Bakah. Ono lah makan kan. Bakah kepala ni lembut yang fenne. Kami cara lah. Rabbi ya Allah. Asim bisani. Karena aku bawa anak kati. Tidak ada. Orban. Eh, wallahi. Nerabe, nerabe. Uba bani singir sini nama uba ra. Bana jira, bota bana. Video dia sini bishan wani kaya, bishan tarafa kada. Bulle sabane. Bulle bishan tarafa kade. Mana gudang kuni? Cuba ra. Mana ada bong? Kota umpan ada. Asku parra, aku makan tengkan umma tak nama ta. Amni kizir ve? Umma ni kizir ve? Asirat aichu. Aku makan tu, mana hundi sa? Asirat nama ta mu asimishan. Asirat nama ta? Kunga makan tu, aku bayani hacir apa dia? Nampu lu cuci lelai sejuk. Haram mereka albat. Ferrari, yani emo biar nanti orang mau mereka buka. Makinan seno dan desa, nampu ko pas seno dan dah. Wanu huni asmar rafure bishan sedar sese gemas gaysa cipusa acira makina berat ini makina ini cipade dem. Warni milan dem mulai asir rabe asir rabe itu masir rabe bodoh gawa beh cipta itu. Akesi biyotu amu bumbasa yaman ini lerkedi jira. Ei, Somalia dari kini jira bagi kena orang jira. Kalau kau pakai. Lala agar tadi, gizi ramli tuh dia kena buat lah. Warna asir rara dia sih kena buat. Hai, lala aku nak korupi lala kudara. Ha, konti kara buat lah. Mereka buat ikhlas orang. Hamesha bi tuhan betina kan. Kuda kerana. Eh, ramli hal esing kerja kena ni. Bubau kuda itu lah, makina kesemua jalan kuda. Ada sini kau? Ada. Ayo tiu. Eh. Good boy. Bahari ye, bye bye. Arachi anu sih ani, gemasan itu rabu anjir cokong kat dalam lapisan. Jangan lah, rakyat ni. Akas di sini berada ini juga. Garu namun sistem kan, wang kan turut dalam kebiasaan kerja tinggal sini. Wah ini beri dah, eh? Mana? Hey. Mana? Ingia, ingia. This ocean, okay? Ocean Village Club. Yes. Buku ada Malaysia yang jatuh yang ni kemasin dia tu. Zimbalan ya, Zimbalan matan ninggal balan. Nezap apa pun dah ni kira jadi. Nasi. Assalamualaikum. Mambo. Kau ni za. Apa pun dah ni kau apa ini? Hotel di. Apa teman tu apa tu apa ni? Ini. Wah ini baru dekat rumah lah ini. Asli lalu senyum macam ni alam. Asli senyum lalu. Senyum alam. Bukur iya sah. Hiri, hendak ni awak sedap bukur nak apa ni? Aga foto macam mana awak ni guna cerita dah berarti. Wallahi kelajina no kan? Oh my god. Oh my
Gash. Bare dauma paya jirenya nanana galbi jirenya yame tundu ana sini ko la mari mari laju la go ni ya mama jinu lojun ngia oli jata ye atai oli ja Mali, amar bija garan hasil tanya. Abdi yang kubawa ni tahu, enyu merta kubawa abdi merta tahu, mau kubawa ke panen. Yang kubawa ni tahu ni, ajar ajar ni dia ni biarkan enyu tahu ni beradu. Dia cuma kubawa deh. Gapati lu abdi ni dia cuchu. Kalau kau soli kau ni, nampu abdi tu kubawa ni biaru. Akan ni, bodoh ni agak. Budur leh ni agak tu, wallah, akak jaya berdiri di Malaysia. Mulut dia budur ke, bodi dia minta aku. No parking ni, nas cakap ke jin. Friendly, kuasa timu. Nalaban ibu la. Odrit, ingatnya apa kita? Baru kuasa Island dulu. Island, tu kulaman kaya sebut. Walla. Walla kaya sebut. Abang, abang. Abang ni ber. Apa sih? Ati amu. Hoga buat. Apa sih? Hoga tu mera sih dekau. Hulur lele tadi nasi boleh iya. Babe, aku gafa urut tujuh senti Franji jalan sama ni dite. Aku makan sana je, jam berapa sudah? Embe hari sana kas, no kas jam berapa kas tu embe hari? Iyalah. Haji, ingat tu malam tiada. Mana tenar? I'm from. Apo ibsami akan intai serab be kani worry. Anarubi rendu beta, lagi. Abu ni awal life tu malam. Kita bila anarubi rendu be. Anak bola bola pun jama famous lah, kanak-kanak ojek, kanak-kanak ojek dah itu. Jadi tim tan. Wallah, garu aja ibu bapa ningkun. Aiyi ti, imbar itu. Wallah itu imbar itu. Bagaikanak kanak ojek, wallah rahak apa? Bagaikanak ojek rata cikal deh. Beb, yo bagaikanak ojek rata mal far. Jolle tu jilalah jilalah mesir. Ah jolle sih kaya sana kor badu ni dulu. Anggapa ni iman dah lekar tu jolle entik ibak kumat TV tu mana jatun tes. Araban nasi. Rasul tinggal. Sejade. Sejade. Enna. Enyut dalah nasi nak sejade. Enyut dalah sih nuti ma. Enyut dalah tu. Ati garap bate. Kalau panam ni garap bate no. Enyut chances tu. Ah, kalau chances serap sih kene. Betan. Devin juga. Betan. Apa nugar garang ni tu? Be foto kunci kah tu jangan najin. Abu bat tu nene. Abu bat tu nubrat. Belum tu jadi garu. Nubrat tu mal kuda set. Abu bat mal kuda set. Wan gidarat ti langgan. Saati buna fadat tu sangat tu guzak. Amal lagi, kizi tak tak kizi aman amni wang kopi faham kamu. Jadi ni ti am nubrat kizi arus ni juru, pulak juru suka kami jadi. Jim tu kan kizi arus lah. Kau beli si, si gelde. Amal jangan ada ni ti. Subscribe beraji. Jangan ni YouTube subscribe beraji. Asing dia menjadi worry dalam ada benda tu bisa dia mana si ayam. Worry ah dalam agak dalam tu bisa mesti lah. Asing tu bisa. Guys, opsi ni jarak di dua round ni, ti. Inggil fana tiasa jadi, diwari kusuai limbel.
ammayyuu dhaqee sabiskiraayib godhaa jeeni. Waa neegaa ninjaani. Ninjaani. Isaan dubbisuu diddeeti isaan immoo isin jee diddee bakka isaan irra kaamtee saadhete. Nyaati dhukkumalla taate immoo naan gana galuun naftu isaana kana addaatu jedhe. Abdee mee? Abdee! Foofootu nu haasofoot! Filiis kootu abdee! Bareeddu miti? Wallaayi footoonni baate kaameeraa nu haasofoot! Gaas wallaayi akkanatti kunuun mana bakkaree furraa baanee mana kaan sun nurra qabatanii qabataa dhufnee fagoo deemnee dhufneeti. Gaara kana keessa garuu bakka bareedaa bakka rahaa akka malee rahaa qabdu tokko jirra. Meessi gaafa omeessi. Abba hoosi. Laala jiran isin jaartii akkana mul'i laala. Bituu na illee raamuru wallaayi ka koosti godha. Alaan jiraan haa dhaan jaarti asiik. Abboo bannaan. Laala kun hojii. Jaarti natti asiik natti hirkatta. Gamni kun na bakka bifa leen wallaayi natti hirkatta. Akkana ma jira laala. Gaafa nasi kijee. Jarree adiin kun akka isallee dubbifatanii nalle. Gaafa nasi kijee kun ala gizee gabbaane. Mana keessatti immoo haf na goote haf. Namni alatti illee sodaatu. Akkuma manaa san ta'uu qaba waan dafaruu qaba. Ishee namni garuu hin sodaatti. Maal abboo? Aguna! Nama afira qabon? Laga harka namaan fuudhaayi. Asitti harka namaan fuudhan. Akkatti ammaan taa'an hin dogoggore. Harka namaan kan tuqina hin tuqina. Hin dubbisin? Hin dubbisin. Jala deemta. Jala deemta kan itti dhaabee harmoo dhiisii hin deemu. Waa itti meeshaa bolla. Sai sai so sai bai dai ma ta ngi ma ke so ta gi gi alio ta gi gi alio bok ba ka seres dat wala abo ho ta foto no khasa si foto no khasa ho ta na Boleh ke apa? Dia ni tanam di depo. Dia ni pici ni siapa bandega ni bahana. Wallahi bishan agar depo, masya Allah. Aku pandang ada si sana. Warga mah kafele, lega asbulu kamu. Wallahi Poli nama tu mula ni mula dah Abah beralis, khot burkhana Meh Mana pun bukan, bukan. Mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Kami terima kasih kepada Eda Bukhul Bule. Kali ini sebagai yang oleh sambut dan mana tu keluarga ni cukup bule. Aku harap mana kini dia boleh mana mana sehingga lidah cin, mereda cin, kasih dia cin dia boleh mana. Mana jira? Istin istin asyik. Saya mungkin kerja kami terus di tempat jira.
mana yang jalan berkata itu dah. Kalau itu kalau sebelah, awak mana negara dia buat dia mana?